Yo, what's good everybody and welcome back to the channel. My name is Ami Imran and today I'm going to show you guys 5 ways on how to know if your Air Jordan 1s are real or fake. Hello? So in this video, I'll be using this Air Jordan 1, which is the Air Jordan 1 Bloodline, as a reference, which maybe most of you guys dah tengok in my previous video which I unbox this Air Jordan. Kepada yang masih belum tengok, kalau korang nak tengok, aku akan letak link in the description down below. Tapi sebelum aku start, aku nak bagi a few disclaimer, which is aku bukanlah seorang master authenticator ataupun an expert whatsoever. But I do know a few tricks on how to just legit check your shoes. But do bear in mind that ni semua adalah just basic punya check and not an in-depth check sampai pakai UV ray apa semua tu, bukan. Ni cuma hanyalah basic je. But somehow apa yang aku akan ajar ni korang boleh apply. Contoh kalau korang beli kasut from reseller kat Facebook ke, dan korang nak pick up barang tu secara COD, dan time korang jumpa dengan reseller tu, dia bagi masa dalam seminit 2 untuk check kasut dulu. So korang boleh apply apa yang aku ajar ni. Ataupun maybe korang pergi ke expo mana-mana, sneaker event mana-mana, korang boleh apply juga apa yang aku akan tunjuk ni. So without further ado, let's get to it. Number 1, which is the box. This is the official box for the Air Jordan 1. Kalau korang beli online ke ataupun daripada reseller mana-mana, kalau korang dapat kotak selain daripada kotak ni, so maybe korang kena check balik lah yang korang beli tu sama ada betul ataupun fake. Kalau korang dapat kotak ni, which is kotak hitam ni, benda first yang korang kena check adalah kualiti dan juga structure kotak ni, which is kalau Air Jordan 1, kalau korang beli daripada contoh online ke ataupun daripada reseller, korang kena pastikan kotak dia tak ada sebarang kecacatan. Sebab Nike biasanya kalau dia nak ship ataupun dia nak package dia punya kotak-kotak, dia akan package dalam bubble wrap, so tak ada sebarang kecacatan dan memang akan perfect lah kotak ni. Selain daripada tu, korang kena check kotak ni memang kotak yang memang berkualiti. Check dia punya kualiti, which is kotak dia tak sepatutnya lembek ke apa. Kotak dia memang kualiti lah. Siapa yang pernah beli Air Jordan, dia akan tahu kotak ni macam mana. Okay, so moving on to the second one, which is the structure of the shoe itself. So lepas korang dapat kasut, benda first yang korang kena buat adalah check dia punya structure. Macam mana korang nak check structure shoes ni? Korang pegang, korang belek-belek tengok kasut ni, tengok bahagian belakang dia, buat je lah apa je, tapi asalkan untuk check dia punya structure of the shoes. Air Jordan 1 supposed to be a basketball shoe, kasut yang betul-betul solid dan a structured shoe. Korang tak sepatutnya dapat kasut yang sloppy ataupun dia lembek dekat belakang dia, macam kalau korang boleh tekan dia macam terpenyek ke, tak sepatutnya macam tu. Kasut basketball adalah kasut yang solid, sebab ialah kalau nak main basketball korang akan hoop, akan lari, so memang perlukan structure yang betul-betul solid. So that's it. Moving on to the third one, which is widow's peak. Okay, apa tu widow's peak? Widow's peak ialah lebihan leather yang akan terbentuk, selalunya dia akan terkeluar daripada hujung-hujung kasut. Dia akan bentuk macam terkeluar macam tajam macam tu sikit, dan selalunya paling senang jumpa widow's peak ni dekat bahagian sini, which is sini adalah bahagian toe box. Kalau siapa yang tak tahu, dia akan jadi widow's peak selalunya dekat bahagian hujung, dekat sini, bahagian sini, dekat swoosh ni kan. So selalu dekat situ lah. So korang kena check dulu dia ada tak widow's peak. Dekat kawasan ni dia macam akan ada leather yang terkeluar, dia akan tajam, dia akan terkeluar macam tu. Dekat kawasan swoosh ni, area swoosh ni, dekat sini pun sama, dekat hujung swoosh ni, dekat kawasan sini ada curve ni, sini dan juga sini, dekat sini pun boleh. Moving on to the fourth one, which is the toe box. Okay, so macam aku cakap tadi, area ni dipanggil sebagai toe box. Dan kalau korang nampak dekat area toe box ni, akan ada dia punya lubang-lubang dekat sini tau. Original Air Jordan, dia punya size untuk setiap hole ataupun lubang-lubang kat sini memang akan sama dia punya size dia. Lining dia pun akan ikut turutan, maknanya space dia memang akan sama kalau korang check balik, dan dia takkan lari contoh satu lubang lari dekat atas ke ataupun dia terlebih rendah ke. Kalau kita boleh nampak dekat sini kan, dia punya hole dia punya lubang-lubang dekat kawasan toe box ni semua sama size, nampak? Daripada hujung sampai ke hujung, ke bawah semua sama saiz. Tak ada pun satu yang terlebih besar, satu yang kecil. Jarak antara hole ni dan juga hole yang lain semua sama, nampak? Kalau dekat sini, dia punya sini ke sini jarak banyak ni, sini ke sini pun jarak dia sama macam ni ke sini. Dia takkan ada satu pun yang lain. Lastly, number 5, which is the tag. Okay, kalau korang boleh nampak dekat kasut Air Jordan ni, dia punya tag dia dekat area shoe tang dia. Kat sini kita panggil area ni tang.
Dan korang boleh nampak dekat sini dia akan ada label Nike Air, dan juga dekat belakang ni dia ada tulisan dia. Tag Nike Air ni dia tak terlalu atas dan tak terlalu bawah, dan nampak dekat atas dia still ada ruang, dan juga dekat bawah dia pun still ada ruang, dan dekat belakang ni dia still ada ruang juga. Dekat atas dia nampak sikit je ruang, dan dekat bawah sekali pun still ada ruang sikit. Setengah fake dia punya tulisan ni akan sampai ke bawah tau, sebab dia akan buat tag ni daripada depan, so dia akan macam tolak tulisan ni ke belakang sampai membuatkan tulisan ni dia akan sampai ke bawah ni. Faham tak? Sampai tak ada ruang kat bawah ni. Kalau korang beli kasut Air Jordan ni, just a bonus info, korang akan dapat extra laces tau. Tak kira lah korang beli online ke ataupun korang beli daripada reseller sekalipun. Kalau korang beli daripada reseller sekalipun, kalau tak ada extra laces ni, korang kena tanya, wajib tanya, ada tak extra laces ni. Setiap Air Jordan dia akan dapat extra laces, tak kira lah 2 ke ataupun 3 kot, tak silap aku. Tapi memang wajib ada lah extra laces ni. Aku nak sentuh sikit tentang pricing untuk Air Jordan ni. Kalau boleh aku prefer korang beli retail lah untuk kasut Air Jordan ni, ataupun mana-mana kasut sekalipun lah. Sebab yelah, first of all confirm korang jimat duit sebab korang beli retail kan. And second lah, probability untuk korang dapat fake tu kurang. Korang beli retail, confirm korang beli daripada official store ataupun mana-mana retail store, Foot Locker ke mana-mana lah kan. Mustahil lah untuk korang dapat fake kat situ. That's why lah aku prefer korang beli retail. Retail price untuk Air Jordan 1 yang high adalah lebih kurang dalam 600 setengah macam tu lah. Average harga lebih kurang tu lah. Kalau hari pun 6 lebih macam tu lah, tapi still dalam average dia dalam 600 setengah. Okay, so that's all for today's video. Aku harap video ni bermanfaat dan berguna untuk korang kat luar sana yang mana mungkin baru nak beli kasut Air Jordan 1 ni, ataupun mungkin dah beli, nak check balik kasut yang korang beli. Yalah, nak tengok memang betul ori ke tak kan. Kalau korang enjoy video ni dan rasa video ni bermanfaat, jangan lupa tinggalkan like dan subscribe to the channel if you haven't yet. And I'll see you guys very soon. My name is Imran, signing out.